Sorry dah. Apa dah? Tunggu dia tunggu aku. Nah, okay, they should. Okay, on. Alright, on. Okay, on. Action! Oh wah, dia dulu kan? Dia dulu. Ah, sepak lu. Action! Hey! Wih! Wih, geli. Dah, agak tergelak! Action! Ni pasal epok ni kan. Jadi ni mana epok? Main nak beli baju lah. Kat. Kali kedai. Action! Wow, dapat dah! Wow! Oh, bang. Saya lupa bang. Negara kita bang. Pusaka kita bang. Ingat lah bang. Assalamualaikum. Wow! Merdeka!